Hi, welcome back to my YouTube channel. Okay, hi semua. So, hari ni sebenarnya this is jap camera. So, aku duduk belakang langsir ni. Sekarang pukul 8. Pukul 8:04 minit pagi. First day of raya, tapi kita semua bersiap pukul 9 lebih macam tu. So, aku plan sebenarnya aku dah teringin daripada semalam. Aku teringin nak makan soft cookies. So, aku dah ready bahan semua. So, why nak aku buat YouTube untuk soft cookies hari ini. So, jomlah kita tengok bahan. Kita tak nak bazir masa. Kita tengok bahan buat soft cookies sekarang. Okay, senang boleh makan sebab ini dah raya. And yeah, selamat hari raya for everyone yang sambut hari raya tahun ni. And jomlah kita tunjuk bahan-bahan dia. Kita perlukan butter. Yang ni unsalted punya butter, 125 gram. Dan kita ada garam. Garam ni dalam setengah sudu kecil. Lepas tu kita ada gula perang. Gula perang ni setengah cawan. And then gula halus. Gula halus pun setengah cawan. And then yang ni baking soda. Baking soda ni setengah sudu kecil. And then kita ada tepung jagung. Tepung jagung ni setengah sudu besar. Okay, lepas tu kita ada tepung gandum. Tepung gandum ni satu cawan. And then satu biji telur. And then kita ada chocolate chip. Chocolate chip tu aku guna satu pack tu je. And then lepas tu kita perlukan esen vanila. Esen vanila ni satu sudu. Okay, so ini bahan-bahan kita. Lagi satu bahan kita perlukan ni, parchment paper. Yang ni boleh pergi beli dekat kedai bakery. Harga dia murah je, RM2 satu gulung ni. Parchment paper untuk kita letak atas loyang. Kira kalau tak nak guna butter kan. So ni butter bayar, kita guna parchment paper ni je. Letak dia di atas ni. And then yeah, aku ada beli pengayak ni. Lagi senang, pengayak yang besar ni. So antara step-step dia lah, kena tengok buku juga. Aku tulis dah soft cookies. First kita kena masukkan ni. Dalam ni masukkan butter, unsalted butter ni. Okay. Lepas itu masukkan gula halus. Masukkan gula halus. Okay. Lepas tu gula perang, kita masukkan gula perang. Kacau, kacau dia. Okay, kita kacaukan dulu, okay, bagi dia rata semua. Tekan-tekankan dia. Okay, pastikan unsalted butter tu dikacau semua. Itu telur, satu biji telur ni. Satu biji telur. Sekarang ni kita masukkan esen vanila satu sudu. Okay, masukkan esen vanila satu sudu. Lepas tu kacaukan dia. Okay, next kita ayakkan empat bahan. Yang tepung ni, first kita masukkan tepung gandum. Tepung gandum, baking soda, garam, dengan tepung jagung. Ayakkan masuk terus dekat dalam bahan butter tu. Okay, masukkan baking soda. Masukkan tepung gandum, masukkan tepung jagung. Kita masukkan garam. Ya dia. Boleh. Jadi kita kacau lah dia. Bagi rata, okey. Okey, lepas tu kita masukkan bahan terakhir, chocolate chip. Kita masukkan semua, banyak chocolate chip dia. Tapi sekarang ni kita kena simpan, kita kena simpan doh ni dalam peti ais, okay, selama 1 jam. Sebab nak bagi dia macam
setting dia, nak bagi dia keras dulu. So kita kena simpan lagi ni selama 1 jam. Nak bakar ni kita kena adunkan dia kecil-kecil, bulat-bulat kecil-kecil je. Sebab kita dah masuk baking soda, kita dah masuk baking soda nanti. So nanti dia kembang. So kita buat bentuk bulat. Okay, nanti dia bulat, lepas tu kita jarak-jarakkan dia. Kalau tak nanti dia melekat. So chocolate chip dia, dough dia, okay. So kita tutuplah dulu pakai aluminium ni. Kita akan, ni dah simpan dalam peti. Oh my god, selama berapa jam? Selama berjam-jam kat ni, take 1 jam ni. Okay, so kita akan buat bulat gini je. Nampak ni, bulatkan dia. Uli-ulikan dia, bulat-bulat ni, pinggan ni dengan pinggan ni. Dan ada yang, dan ni yang brush yang dia siap bakar. Cantik gila. Okay, aku akan, sekejap, aku akan susun. Aku pergi sejuk dulu. Okay. Oh my god, soft cookies made by me. Tak rasa lagi, ya saya bagi sejuk. Aku dah cakap banyak dah tadi. Aku tak rekod. First reaction aku makan, aku dah makan. Ni. Okay. Korang bakar dalam 150 darjah Celsius, 15 ke 18 minit. Aku ambil 18 minit. Sedap. Sedap. Yaya dah try, Udin dah try, Umi dah try, Wan dah try, Abi dia belum try lagi. Sedap. Lembut gila, sumpah. Lembut gila, sumpah. Kalau kau kena rasa texture dia, lembut. Semua aku bakar ni semua, aku tunjuklah semua batch aku dah letak dalam bekas ni. Yang satu, first batch je. Tapi, ni sedap gila. Manis, memang manis. Kalau kau nak kurang gula, manis. Tapi bagi aku manis, aku kena minum banyak air kosong. Tapi sedap. Lembut, soft cookies eh. Umi pun pilih nak makan. Sedap Umi. Sedap ya Allah, terima kasih anak. Dah tunjuk cincin. Tak terkata. Sikit lah, lebih manis sikit. Tapi sedap, kalau kau nak air sedap, kau nak makan cecah dengan susu. Okay. Sedap, kau boleh try, jadi aku tunjuk yang dah sedap semua. Manis. And yeah, banyak boleh dapat ni. Ni. Yeah. Ni. And then. And then ni. Okay. So. Aku nak ucapkan selamat hari raya kepada semua. Maaf zahir dan batin. Tu je lah. I see you guys next time. Jangan lupa try biskut soft cookies ni. Like video ni, share and subscribe channel aku. Jangan lupa subscribe, subscribe sekarang juga, okay? And I'll see you guys next time. Bye bye. Sudah. Bye bye. Dah siap, dapatlah beberapa bekas. Okay, nampak ni. Selebihnya dah makan. Aku tampar aku dengan Udin. Ni satu bekas. Okay. Lepas tu, ni ada lagi. Selebihnya dah makan. Ni ada lagi. Ada lagi. Manis. Manis gila kau kena makan dengan, kena celup dengan susu. Susu biasa je lah. Susu tu bodoh, bukan susu tu. Susu kotak tu. Dah sedih tu. Nampak ni. Sexy, right? Nampak ni. Korang boleh cuba.